Tersun. Oh, Min. Standby dulu. Sekarang Abang Adilin tutup je kau ni. Tangan. Tangan belah bawah sekejap. Amin dia dah nampak dalam frame masih CEO. Dia nampak. Tapi dia nak suruh aku cakap ni. Okay, Min. Standby belah dalam, Min. Ha? Dia dah tahu tu. Standby lah. Dia nak Amin nak standby. Nampak Amin tu. Sama nanya. Sekejap. Tengok lah. Dia tutup balik ke ataupun dia nak steam je ni je kan? Dia tak boleh tahan. Tak boleh tahan. Dia tolak habis. Dia tolak habis. Tolak habis. Ha.